Ya lah, orang kaya saya tak nak saya orang. Kalau nak kahwin tu senang, berlambak. Okay, sekali-sekala mana yang saya minat, saya berlakon. Mana saya tak minat, saya tolak. With my age, mother, tapi selalu anak yang pakai tudung kat kampung, never. Selalu dapat datang seri orang kaya, orang kaya, orang kaya. Itulah kita malu. Drama episode gitu kan. I'm doing business with my partner. So, I ada kedai untuk jual jewelry. It's not like last time anymore. Dulu lain. Dulu masa zaman kami, we travel a lot. Naik bukit, celah bukit, dalam hutan, dalam laut, celah laut, apa benda semua ada. Nowadays, semuanya dekat studio, apa benda semua. Lepas tu dulu model, setiap model tu kita kenal. Kan? Sekarang model, tak kenal. Zaman macam ni kan, semua buat, jadi model diri sendiri lah. Dan mana-mana yang produk semua ambil, just a normal girl kan, macam tu bukannya model betul-betul kan. Zaman I kalau model tu model. Model-model zaman sekarang yang especially all the Malays, dekat luar pun macam terlalu terdedah sana sini. I think kalau you model pun memanglah, I pun two piece ya dulu. Tapi nowadays dalam social media you kenalah respect semua sikit kan. Walaupun you seorang model yang terkenal, but you got to respect because nowadays it's not like dulu-dulu. Ini semua dalam social media you nampak you benda kan. Itu yang tak mahal tu sebenarnya. I mengajar orang mengajar catwalk. No, dah tak larat dah nak ajar catwalk. Bila nak catwalk je, Kak Elisa, I join your class, so can I become popular? I pun kena juga yang kata-kata macam-macam. Bila I celebrity, artis je, mestilah kena kan. So, I macam, I relaxkan dalam social media. Yeah, because I always wearing sexy last time. Pakai terbelahan, two-piece, this and that. Tapi I tak merayau dalam semua tempat macam sekarang. Kita post kan, nak nampak kan. Nak nampakkan seksi, nak nampakkan apa. No, itu macam function. I pergi, tetap I kena juga. Tapi itulah dia punya tu lain lah. Sekarang social media ni semua jadi famous sendiri. Tak payah nak berusaha, nak jadi model dulu-dulu. Susah nak jadi model. Zaman I menang Dewi Remaja, it takes me long time to betul-betul stable. Setelah I divorce, I be quiet. I stay in Amsterdam for 7 years. Then I come back in and out. Balik jumpa mak apa benda semua. Lepas tu bila mak saya tak sihat, I come back straight. Biarlah orang kaya saya tak nak saya orang. Kalau nak kahwin tu senang, berlambak. Alright.